Our programs include many languages. Please log on to our program schedule for more details. suprememastertv.com/schedule. Nos programmes comprennent des émissions en plusieurs langues. Pour de plus amples informations, consultez suprememastertv.com/schedule. Rancangan kami termasuk banyak bahasa. Sila log masuk ke jadual rancangan kami untuk butiran lanjut. suprememastertv.com/schedule. 上一次告诉你们那个林记没打黄渤嘛，有没有？然后每次打他，他没讲什么，是不是？有时候又笑出来，是不是？啊，那为什么呢？为什么呢？黄渤有什么那么高兴呢？啊？是不是看到林记了不起就高兴？ Please continue watching to find out more. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Today's episode will be presented in Chinese with subtitle in Arabic, Olasis, also known as Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czech, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Russian, Spanish, Telugu, and Thai. Salam ceria, penonton-penonton yang berbelas kasihan. Nama saya Daniza dari Sarawak di Malaysia yang kaya dengan sumber. Malaysia memang sebuah negara indah yang dikunyai dengan pelbagai bukit dan gunung yang ditumbuhi hutan tebal, laut hijau zamrud yang mempunyai bentangan pantai panjang yang dipinggiri pokok palma, cahaya matahari, keemasan serta lagun air tawar. Tarikan utamanya ialah kontrasnya yang besar dari penjaga langit yang tinggi dapat dilihat rumah papan yang dibina di atas kaki bajang. Budaya mazmur, keajaiban alam semula jadi, bandar bersah dan banyak pulau yang indah permai, semuanya sebahagian daripada surga di bumi ini. Kepelbagaian budaya juga telah menjadikan negara ini tempat meraikan beratus-ratus perayaan yang beraneka ragam. Warisan multi budaya dan multi bangsa Malaysia sangat jelas dipamerkan melalui bentuk muzik dan tarian yang pelbagai. Kami berbesar hati untuk berkongsi dengan anda paparan singkat mengenai Malaysia yang menarik. Kami berdoa agar anda mengetahui bahawa anda istimewa dan sangat dikasihi Tuhan. Selamat tiga dekad, Mahaguru Ching Hai menerangi dunia kita dengan ajaran sucinya. Sebagai seorang guru bermakrifat penuh, beliau mengajarkan kaedah meditasi Kuan Yin kepada mereka
yang ingin dengan serta-merta menemui sifat Tuhan dalam diri mereka dan dalam masa satu hayat mendapat pembebasan abadi daripada kitaran lahir dan mati. Kaedah Kuan Yin telah diamalkan oleh semua guru bermakrifat seperti Buddha, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Moga-moga Tuhan memberi kesejahteraan ke atasnya Guru Nanak dan banyak lagi. Beliau menekankan bahawa jika kita sentiasa ingat akan Tuhan, berbakti kepada orang lain dan mematuhi hukum alam semesta, kita akan mencapai potensi tertinggi sebagai manusia dan benar-benar memahami tujuan kita di bumi. Mahaguru Ching Hai ialah suri teladan belas kasihan, sering memberikan bantuan, kebendaraan dan kewangan serta kasih sayang kepada pelarian, orang tak berumah, mangsa bencana alam dan orang lain yang memerlukan bantuan. Mahaguru Ching Hai amat berterima kasih kepada Tuhan yang dikasihi atas segala bantuan kewangan, keselesaan dan sokongan kepada orang yang menderita dan susah dan kita sebarang tujuan baik selama ini. Sebagai saluran rendah diri kepada belas kasihan dan kasih sayangnya terhadap anak-anak berharganya. Pada tahun 2006, beliau menerima hadiah keamanan gusi yang dianggap sebagai hadiah keamanan Nobel Timur dan telah diberi perhormatan dalam tahun-tahun ini dengan banyak anugerah dan hadiah lain atas kerja amal dan bantuan kemanusiaannya yang menonjol. Sebagai suara sejati kepada rakan haiwan kita yang menawan, beliau mempromosikan diet berasaskan tumbuhan yang damai dan penyayang. Beliau menghasratkan dengan kesedaran manusia tentang kesucian semua hidupan, sebuah dunia vegan yang tenteram dan gembilan di mana haiwan dan orang hidup secara harmoni. Berbagai inisiatif telah diambilnya untuk menyebarkan trend vegan termasuk pengedaran risalah hidup alternatif, rantaian restoran vegan antarabangsa, Loving Heart, Spring Master Television, serta sering bercakap dengan ketua kerajaan dan media yang berpengaruh dan menyertai persidangan televisyen tentang perubahan iklim sama ada kita sedar akannya atau tidak. Usahanya telah memberikan pengaruh yang besar kepada kesedaran global tentang gaya hidup mesra haiwan dan bagaimana cara berbelas kasihan ini dapat membawa keamanan yang berpanjangan dalam kalangan negara sementara menyelamatkan planet kita daripada perubahan iklim. Dalam tahun-tahun ini, Mahaguru Ching Hai telah pergi ke seluruh dunia dari negara-negara Amerika ke Afrika, dari Eropah ke Oceania dan memberikan beratus-ratus khutbah kepada orang ramai dan anak muridnya tentang pelbagai topik spiritual. Hari ini, kami berbesar hati untuk mempersembahkan salah satu khutbah mendalam ini bertajuk Huangbo dan Linji, bahagian satu daripada empat dalam rancangan antara guru dengan anak murid. Diberikan dalam bahasa Cina pada 19 hari bulan Januari 1992 di Hsihu, Taiwan, juga dikenali sebagai Formosa. Ah.
换口味也不错啊，吃得饱。如果今天吃不饱，不能怪厨房，这样你们才知道要煮给那么多人吃比较难啊。不过今天自己烤自己吃嘛，是吗？ 本来还让你们烤到12点半，结果佛菩萨不要了，<笑>不要怪我啊！我本来也想跟你们烤，怕你们吵，不好玩。怕你们一看到师傅就是哇，<笑>是吗？连出家人如果看到我下来就是哇。 所以不敢跟上来跟你们考啊，哎呀，默默流口水。<笑>哎呀，当出名的人真很累，你们不晓得啦。<笑>不知道哈，从没出名过哈。<笑>我告诉你们，我有经验哦，<笑>不好玩。 那个，你们都知道那个西藏的达赖喇嘛哈，哎，他也是很累，他的生日啊，你们知道他要求什么吗？休假，哎，<笑>他们都说问他生日要求什么嘛，哦，他从那天就生日都休假的，大家都出去烤啊，做什么庆祝啊，他一个人<笑>休假，<笑>这个知道他怎么累哈，比较不怎么喜欢出名，不晓得，不过生日的休假呀，嗯，大家饱不饱啊？有没有人不饱？啊？不饱举手。 你饱了就不应该讲啊！<笑>你怎么知道没有？你自己饱怎么知道没有别人不饱？不饱的人举手给我看，不够营养啊，不够怎样怎样？举手，冒烟，还有啊！啊，今天比较冷嘛哈，烤火刚好是不是啊？嗯，我认为。 我给你们玩一玩嘛，也不是玩了，给那个厨房的人休假一天了。哎，每次你们来玩，他们都要煮饭嘛，是不是？是，今天换一换口味这样子。不过下午他们会煮啦，下午会煮东西给你们吃啦，啊。嗯，大家会不会烤？有没有人不会烤？啊？ 隔壁会叫吗？哈，真的有没有人没有会不会考啊？我有教教代他们呢、啊，你们考以前要指示一下怎么考嘛，有没有？有讲吗？你到底有讲什么？啊？谁讲谁讲？然后你讲什么？你再讲给我听。 嗯，然后那个、他们懂 barbecue 吗？barbecue 大家懂吗？有，它上面就有写，一罐上面写素烤肉酱。啊、哦，怎么素烤肉酱？<笑><笑>这个意思说那个酱是素的，然后就放在肉上面烤了，是不是这样？<笑> 不可思议，怎么那么好玩？有没有人这样子烤啊？啊？有没有利用机会乱烤？啊？没有啊。还有教他们用素奶油啊，涂在那个玉米还有马铃薯上面，烤好以后。烤好以后才对，有讲清楚吗？有讲清楚烤好再炒吗？<笑>
因为同学们单纯了，你就怎样他就怎样，恐怕差在那个皮外面。我靠！有讲哦，有讲考好再唱哦。有没有人抄好才考的？啊？有嘛？我就知道嘛，我就知道，那些就听不清楚了。哎呀，连那么小的功课谁不会？ 还说缠什么定谁不怎么会，啊？哎呀，你怎么不讲两三次啊？你应该知道他们观音的功力很深厚啊，耳朵都聋掉了。我认为吃喝玩乐的人，你们不会聋，结果还是一样，个性难改。<笑>好了，反正<笑>考完才抄，抄完才考，现在已经过去了。 不要再烤了，嗯，<笑>是这样而已哈，差不多这样，好不好吃啊？真的吗？我看有一些人烤焦了呢，都给华神吃哎，他自己没吃多少，烤到这皮肤那么厚，然后里面没剩下多少。 哎，有人烤一边黑一边白的，黑白无常。<笑>啊，连烤华也不会啊，小孩子有没有会？会啊，一起玩哈。嗯，好像有一两个在里面没有烤，你们没有请他们出去啊？有吗？有两三个老人家在里面做，没人照顾他们啊？有没有人带饭给你们吃啊？带玉米给你们吃啊？ 好像有几个坐在里面，有没有后来出去烤？带经济朋友来要照顾他们，听懂？不是带来放生，啊？<笑>这些四周的湖不是我们放生的湖的啦，不要习关系的，那个是隔壁的，他们养鱼的，跟我们无关的，不要乱放乌龟什么下去，听懂？嗯。 放鱼在那边的不是放生的，就放死的。<笑>哎呦，好恐怖！你看我的情难好恐怖啊，都是你们害我。<笑>每天来要什么，期待一些事情，然后害我打坐的时候体验也要写下来。<笑> 江师，上个礼拜有讲林基黄波的事情，记得？啊，苏师兄，你是研究经典很博学，有没有？啊，那个林基他怎么变成继承人的啦？比较开悟。比较开悟。啊，凭什么？哦，他叫门大师傅，这样就算开悟是不是？啊？是吗？ 就在黄渤的那个徒弟里面呢、啊，他本来就是在他们师兄弟里面，他认为这个年轻人是比较开悟的一个。谁？他们师兄弟啊。啊，师兄弟而已。啊、所以介绍他去看那个师傅嘛，看黄渤啊，结果进去三次就被他打三次出来。嗯，然后他就生气，那个老师傅以后每一次看到他就报仇。他我直接受伤了。<笑>我直接受伤。就柬埔寨要跑了。 啊，那个帐篷捡起来，说要离开了。本来善莲节看到师傅一眼嘛，对不对？结果进去就被轰出去。后来他就跟那个师傅说：“我要离开了。”啊，那师傅说：“好啊，你要走，我介绍你到那个大禹禅师那边去。”啊，然后我就被轰回去。不是用贴的啦，那个是用纸讲的啦，啊，用话讲。对对对。啊。 说他也不好嘛，说那个黄渤太好了，是不是？是对他太好了，是不是？太慈悲了。但是你怎么都不晓得，他太开悟就又回来了。哎呀，古代的大家开悟那么多，啊，师父对师父这么好，哈哈哈哈哈。今天没有找很小找到那种知心的朋友哈。 不会了，还是有一些好的啦哈，就是找不到而已。<笑><笑><笑>我们要努力找。<笑>
然后谁奉他当继承人？那个黄渤。黄渤。那找不到别人吧？因为还是他，他最好。他们两个师徒真的很相当，对手。所以林记以后教徒弟都大喊大骂。林记的那个骂是很有名的，因为他刚回来的时候啊，他说你这个小子哈，这个徒弟啊，怎么好像发疯一样，来来去去，又刚要跑出去，没多久又跑回来，你在这边干什么？然后他说他要处理他嘛，那个林记他说我现在就先处理你。嗯。那结果那个黄渤他就笑了。嗯。还有一次是这个样子的，黄渤他在巡堂嘛，那个林记就在打坐，结果一看到那师傅来，他就睡了，他就睡下去了。那睡下去的时候，那个黄渤来就拍拍他的肩膀，那就又走出去了。结果看到那个大徒弟啊，也在那边打坐。那个大徒弟看到师傅来就打坐很认真了、啊。结果那师傅过去就一掌打下去了。他说：“里面的小子在打坐，你这边在这边睡觉，睡觉干什么？”哎，你们都听一点点牛头马嘴，合起来根本没有合得上。啊，那你认为呢？啊，我认为是那个林记还是比较喜欢耍那个小聪明的。你是专门讲这些故事给我听的嘛？所以我才问你，每次骂就笑业障，笑业障，看谁骂才笑业障，不是每个人骂你就笑业障。你就去外面，然后狗在那边叫你，那就笑业障嘛。你这样跑到狗身上吗？有一些什么鹦鹉，它也会骂人啊，是不是？然后我看你过去骂你，就笑业障嘛。这样我会跑到动物园那里去，给人家骂，给那些动物骂。啊，黄渤他高兴就是怎么样？他知道这些徒弟是太笨了，他骗得过他们了，懂不懂？那邻居看他的师傅没怎么样了不起的，意思说黄渤知道他已经得到最高那个等级了，他自己知道了，大家高兴了，听懂不懂？让徒弟能够骂你或者是跟你顶嘴什么，那比如说那个师傅很平常了啦，太平常了啦，徒弟才这样那么敢做，了解不了解？因为国王不管他对你怎么好，你敢不敢跟他在那边顶嘴什么？是不是？不敢，是不是？在旁边的人都不敢啊，不管是谁啊，是不是？因为知道他是国王啊，他有他的威仪啊，他有他的气氛啊，是不是？哎呀，何况一位在世佛呢，一位禅师呢？那比如是说那个师父已经得到最低的等级了，最高也是他，最低也是他，比如说他得到完美的那种力量，懂不懂？人家闻不出来的，连隔壁的旁边的徒弟也闻不出来的，懂不懂？不管那个灵气开悟不开悟怎么样啊，他能够敢跟他师父这样做，比如是说那个王波呢，他的威风啊，他的力量已经盖起来完全清清楚楚了，了解吗？没有禅的味道啊。所以王渤他高兴啊，不是因为看到徒弟这样啊这么高兴，疯疯烈烈这么高兴，他高兴因为他看到自己不错了啦。也许他教徒弟的时候，有的时候要骂徒弟啊，要施展自己威风出来啊，然后讲一些漏掉他自己的等级啊，露出来他自己的内在的那种力量啊，所以他还怕了。不管你修怎么样，你还有些时候啊被徒弟弄怕，懂不懂？怕怎么样呢？或许你还没有修到无漏的境界，意思说完全没有缺点的境界，完全没有那种味道的境界，了解师父意思吗？完全没有那种名士的那种那种味道的境界了，所以还是每天要检讨啊，是不是？还在那里干啪啪、啊。
penonton-penonton yang baik budi. Terima kasih kerana bersama kami untuk episod hari ini berjudul Huangbo dan Linji, bahagian 1 daripada 4 dalam rancangan antara guru dengan anak murid. Teruslah bersama Spring Master Television untuk lebih banyak rancangan positif. Seterusnya ialah daripada teks suci Persaudaraan Putih Universal. Batu yang ditolak dibaca oleh Yang Mulia Risto Mazarov, bahagian 1 daripada 2 dalam rancangan Kata-Kata Bijak sejurus selepas berita wajar diberi perhatian. Semoga kebaikan anda benar-benar dihargai oleh semua orang yang menerimanya. May your goodness be truly appreciated by all whose lives you touch. For more details and to check our schedule for language availability, please visit suprememastertv.com/BMD and suprememastertv.com/schedule. Pour plus d'informations et pour consulter le programme des langues disponibles, visitez suprememastertv.com/BMD et suprememastertv.com/schedule. Untuk butiran lanjut dan lihat jadual kami untuk ketersediaan bahasa, sila kunjungi suprememastertv.com/BMD. Dan suprememastertv.com/schedule.